أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه واقتدى بقدوته واستنى بسنته وعمل بتعاليمه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat untuk kali yang kedua secara live yang mana kita dapat bersama-sama dalam suatu yang boleh kita sebut sebagai majlis ilmu walaupun secara maya, kerana walaupun kita tidak nampak secara zahir, tidak secara berdepan, tapi saya yakin dan percaya insya-Allah setiap yang menonton ini kesemuanya dengan niat untuk mencari ilmu, dengan niat untuk mencari sedikit perkongsian yang boleh dijadikan sebagai bekalan untuk kita bawa ke hari kemudian. Yang mana kita semua maklum, setiap apa yang kita buat dekat dunia ini semuanya ada perhitungan dia. Ada balasan dan ada pembahasan. Balasan maknanya ganjaran lah terhadap perkara-perkara kebaikan, ketaatan yang kita lakukan seperti yang sedang kita lakukan ini. Manakala pembalasan lebih kepada azab, kesengsaraan, seksa terhadap perbuatan-perbuatan kederhakaan yang kita lakukan sepanjang Allah berikan peluang untuk menjalani kehidupan di atas muka bumi ini. Yang paling penting, sementara peluang hidup di atas muka bumi ini masih Allah berikan pada kita, maka kita manfaatkan untuk kita mencari sebanyak-banyak bekalan. Kalau ditanyakan kepada kita apakah bekalan yang terbaik, maka kita kembali kepada firman Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dalam suratul Baqarah Allah telah menyatakan berbekallah kamu di dunia. Allah pun pesan kat kita cari bekalan. Apa dia sebab bekalan? Maka sebab bekalan kata Allah ialah ketakwaan. Ketaatan kita kepada Allah, buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Maka itulah sebab bekalan. Allah tak suruh kita buat perkara-perkara yang melampaui batasan akal kita, batasan tenaga kita. Tapi apa saja yang Allah suruh kita lakukan, semuanya perkara-perkara yang kita mampu lakukan, mampu fikirkan. Dalam bab pemikiran kita dipesan oleh Nabi, tafakkaru fi khalqillah, berfikir tentang makhluk Allah, jangan berfikir tentang Allah. Sebab apa? Sebab kita tak mampu. Kita nak berfikir tentang makhluk Allah tu pun, Allahu Akbar. Betapa hebatnya ciptaan-ciptaan Allah. Sebab hari ini boleh dikatakan setiap hari akan ada penemuan-penemuan yang baru, kajian-kajian yang baru, berkaitan dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta nak menyelesaikan masalah yang halus ni, masalah virus corona ni pun memakan masa bertahun-tahun. Ataupun macam-macam yang kita dengar hari ni, walaupun dicucuk dengan vaksin sekalipun, sebenarnya bukanlah makna kita terlepas, tidak. Tapi sekurang-kurangnya kita tidak menjangkiti atau menjangkitkan seandainya kalau ada virus itu dalam badan kita kepada orang lain. Maknanya vaksin bukanlah
penyelesaian kepada masalah virus COVID-19 ni, tetapi dia cuma salah satu langkah pencegahan berdasarkan kajian berdasarkan penelitian dan sebagainya bayangkan itu baru benda-benda yang kecil, nikah pula pada perkara-perkara yang besar. Yang paling penting sebenarnya apa yang berlaku satu je yang Allah nak kita, apa dia? Kekalkan, iaitulah al-ibadah wal isti'anah. Itulah yang kita disuruh sebut setiap kali dalam rakaat. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Suka ke tak suka, rela ke terpaksa ke, itulah ayat ataupun perkataan yang mesti keluar daripada mulut kita. Supaya maknanya kita perlu faham tugas kita atas muka bumi ini sebenarnya itulah yang terbesarnya, hidup sebagai hamba Allah. Buat apa saja perkara-perkara yang menggambarkan kita ni hamba Allah. Iaitulah ibadah itulah. Sebab kita diajar dalam Quran oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga oleh Nabi SAW apa saja perkara yang Allah suruh kita buat, sami'na wa ata'na, dengar dan taat. Itulah pilihan yang Allah berikan pada kita, tak ada pilihan yang lain. Jangan pilih sami'na wa asaina jadi Yahudi kita atau jadi iblis kita, na'udzubillah min zalik. Yang ada sami'na wa ata'na, buat. Dan setelah kita buat, usaha ikhtiar, maka kita pergi kepada yang kedua, al-isti'anah, minta Allah perkenankan apa yang kita usahakan, apa yang kita ikhtiarkan. Itulah yang dikatakan hamba. Ibadat dan doa. Jangan tinggal kedua-dua perkara ni. Sebenarnya tak boleh dipisahkan. Ibadat dengan doa. Iringkan. Sepanjang ibadat kita disuruh berdoa, dan dalam kita berdoa mesti ada ibadat. Okey, baik. Itu di antara sebagai mukadimah lah pada malam ini. Mudah-mudahan kita faham yang dikatakan apakah maksud takwa itu. Hidup di atas muka bumi ini dalam keadaan kita sebagai hamba Allah. Buat, ikut saja apa yang suruh. Jangan kita duk bantah, jangan kita duk memandai-mandai cuba nak cari pilihan yang kedua, ketiga, jangan. Sebab apa yang Allah tentukan, apa yang Nabi serukan, maka itulah yang terbaik. Baik, jadi pada malam ni insya-Allah kita akan sambung pembacaan kitab Asas Akidah Islam ni. Masih di bawah tajuk beriman kepada qadar dan qada. Allahu akbar. Jadi tak habis lagi sebenarnya membicarakan tentang qadar dan qada ini satu benda yang sebenarnya di luar daripada batasan kita sebagai manusia. Cuma Allah ni Maha Adil. Walaupun di sana telah ditentukan takdir yang kita sini tak tahu apa kesusahan kita, tapi Allah masih memberikan kepada kita peluang ikhtiar untuk memilih. Menunjukkan maknanya kita hidup atas muka bumi tak boleh berserah semata-mata. Tak boleh. Kalau berserah semata-mata, takut nanti kita jadi golongan apa? Jabariyah, serah aja. Pasrah aja. Tak boleh. Atau kalau kita nak memandai-mandai lebih daripada apa yang sepatutnya pula pun tak boleh juga. Sebenarnya Allah datangkan kepada kita, Nabi dah bawa kepada kita benda yang cukup sempurna, yang sangat sesuai, sangat perfect sebenarnya. Cuma tinggal kita ni ikut dengan tak ikut je. Sebab apa? Sebab kita rasa hak yang ada pada kita kadang lebih baik, lebih sempurna berbanding apa yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan kepada kita. Allahu akbar. Itu sebab macam-macam telah dikongsikan, tak kiralah dalam WhatsApp, dalam Facebook oleh mereka-mereka yang benar-benar prihatin dengan apa? Saudara sesama muslim, sesama manusia. Bagaimana cara nak menyelesaikan sesuatu permasalahan. Tak kira kaitan dengan keluarga ke apa ke, tidak ada yang terbaik. Melainkan kembali kepada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam serta tafsiran daripada para alim ulama. Kenapa saya cakap begitu? Kerana kita nak faham hadis bukanlah satu benda yang mudah. Nak faham Al-Quran, Nabi pun berpeluh-peluh
Kan ya, Nak Abuah kata betapa ya hebat dan dahsyatnya setiap hikmah yang terkandung dalam ayat yang diterima oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu sebab kadang-kadang ada juga perkara yang Nabi sabdakan, kadang-kadang kita pun tak faham, perlu kepada penjelasan daripada alim ulama. Ya, tu kita dengan alim ulama tak boleh ya, kita nak orang kata apa? Pisahkan diri kita. Kena ada. Sekurang-kurangnya dalam kehidupan kita ada seseorang daripada kalangan alim ulama yang kita dampingi, yang kita dekati. Sekurang-kurangnya ada masalah kita boleh tanya. Kan kita boleh selesaikan, fasalu ala zikri. Ya, kalau sekian dalam urusan dunia pun kita kan ya, ada nombor telefon macam-macam. Kan kalau kita punya tangki apa? Tangki kereta kita bocor, ada nombor pomennya. Ya, sebab kita tahu kita tak boleh nak buat sendiri. Kan, atap rumah bocor, ada nombor apa? Nombor telefon tukang. Kan? Ya, anak kita tak reti itu ini, kita ada nombor telefon guru-guru tuition. Ya, kawan-kawan kita tak kiralah ya, yang kita yakin boleh membantu menyelesaikan masalah anak kita tak faham bahasa Inggeris. Tapi bila berkaitan dengan kehidupan, berkaitan dengan agama, ya, adakah kita ada tempat rujukan untuk kita tanya, untuk kita nak selesaikan ya masalah yang kita hadapi mengikut cara ya yang Allah dan Rasul ya telah pun ya datangkan akan cara untuk menyelesaikannya. Maka inilah ya di antara benda-benda yang kita sama-sama sedang ikhtiar dan usahakan dalam kehidupan kita. Ya, itu sebab ya kita diwajibkan ya menuntut ilmu. Ya, supaya kita tidak ada alasan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kenapa kita tak buat itu ini? Kenapa kita tak ikut itu dan ini? Ya, Allahu Akbar. Itu sebab ya bila ada peluang menuntut ilmu, tuntutlah ilmu. Ya, kerana dalam martabat ya manusia ini yang paling mulia ialah orang-orang yang berilmu. Kan? Kun aliman, tu Nabi sebut yang pertama. Ya. Jadikan diri kamu orang yang berilmu. Ya. Tetapi nak jadi orang berilmu kena ada muta'allim, kena ada pembelajaran. Kan ya? Dia seolah macam ada kaitan kan, ya, au muta'alliman. Kan ya? Walaupun au itu dengan makna pilihan atau kan, makna kita ada pilihan lah, sama nak menjadi orang alim ataupun jadi orang belajar. Tapi nak jadi alim kena belajar dulu. Kan? Sebab tidak ada manusia yang lahir sebagai orang alim, tak ada. Semua ada proses pembelajaran. Nabi SAW pun menyebut adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ya, Allah telah mendidik aku. Allah telah mengajar aku. Ya. Jadi makna dan Allah memperelokkan akan pengajarannya terhadap diriku. Allahu Akbar. Kalau Nabi pun belajar, takkan kita ya rasa hebat, kita rasa pandai, kita tak mau belajar. Maka ada kesempatan yang kita ambil. Ya, jadikan kesempatan yang Allah beri kepada kita untuk kita belajar. Baik, kita tengok. Rasulullah SAW pernah bersabda ya, ketika menjawab soalan yang dikemukakan oleh malaikat Jibril alaihissalam tentang hal keimanan. Ya, ini hadis yang masyhurlah. Kalau kita buka dalam kitab ya, apa nama Al-Arba'in An-Nawawiyah, 40 hadis ya yang dihimpun, yang dikumpul oleh Imam Nawawi rahimahullah, kan hadis yang kedua tu. Ya, yang pertama innamal a'malu binniyat, kan kaitannya hadis yang kedua yang menceritakan tentang kedatangan malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang bertanya tentang ya mal iman, mal Islam dan juga mal ihsan. Jadi kalau kita tengok di sini, ini ya merupakan soalan pertama ya yang ditanyakan malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan iman. Apa dia iman? Ya, baik. Maka Nabi pun menjawab. Ya, katanya antu minabillahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Atau kama qala sallallahu rawahu Muslim. Ya, yang maksudnya hendaklah engkau beriman kepada Allah. Ya, beriman kepada malaikat, beriman kepada rasul-rasul. Ya, beriman ya dengan hari akhirat serta beriman dengan qadar yang baik ataupun yang jahat. Jadi kalau di sini kita dapat melihat ya bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dengan jelas tentang perkara-perkara yang mesti ya kita tahu.
ya. Yang mesti ya kita apa? Kita yakini. Sebab masuk iman ini ialah dia mesti al-yaqin ya. Dengan keyakinan. Ya, dia tidak boleh ada 0.01 keraguan, tak boleh. Ya, kalau kita buka dalam kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, bila sebut imam dia al-iman mesti al-jazmu. Mesti yang bersifat jazam. Bila kata jazam ni maknanya 100% lah. 100%. Dia tak boleh ada sedikit pun keraguan. Ya, jangan hari ini kita meragui tentang apa? Ya, keadilan Allah. Nauzubillah min zalik. Meragui tentang rahmatnya Allah. Kan? Sebab hari ini ada orang yang mempersoalkan ya, kenapa Allah biarkan umat Islam di Palestin dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Ya, sebenarnya apa yang berlaku di sekeliling kita hari ini semuanya ya dah ada dah. Diterangkan sebenarnya. Mungkin kita tak perasan, mungkin kita tidak sedar. Kan? Kerana ya kecetikan ilmu kita. Tapi kalau kita membaca ya karya-karya, tulisan-tulisan ulama-ulama ya yang muktabar, kan ya, berkaitan dengan apa? Ramalan-ramalan mereka. Dia kalau ulama kan ya, kita panggil ramalan lah. Ya, kalau nabi kita tak boleh panggil ramalan kan. Kita kena kata perkhabaran benar. Itu sebab nabi kita akan sebut nubuat. Ya, benda-benda benar atau berita-berita yang pasti akan berlaku. Kan ya? Itu adalah nubuat. Tetapi selain pada nabi kan, mungkin kita boleh sebut sebagai apa? Ramalan. Kan? Ramalan ni boleh jadi betul, boleh jadi salah. Tapi setakat ini kan boleh dikatakan kalau yang diramalkan oleh ulama-ulama yang muktabar, boleh dikatakan kebanyakannya menepati. Sebab dia peramal pun bukannya semata-mata mengikut kehendak nafsu dak, tapi berdasarkan ayat Quran yang mereka kaji. Ya, hadis-hadis Nabi yang mereka perhalusi. Maka mereka jumpa kan apa yang berlaku, apa yang bakal berlaku dan sebagainya. Semuanya ya berlari selari dengan apa? Ya, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ya sedang rencanakan. Kan? Cuma ialah macam kita sebagai saudara-saudara seagama. Ya, bukan Allah suruh tengok saja dak. Apa yang kita kena buat? Kan ya, macam orang Palestin daripada tanggungjawab depa mempertahankan, kita ni apa kita buat ya kan, apa yang boleh kita buatlah. Boleh menyumbang di sudut harta kita bagi ya, sebab kita tahu nak bagi sudut tenaga mungkin tak dapat, atau paling kurang doa. Maknanya itulah yang mampu kita persembahkan, jadilah, jangan tak ada langsung ya. Kan, sebab sebagaimana saya sebut dalam pertemuan yang lalu, benda ibadat ni mudah, tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Apa yang boleh buat kita buat. Walaupun benda yang kita boleh buat tu hanya sedikit sahaja. Tak apa. Kan? Sebab itulah yang dikatakan kemampuan tadi. Baik, jadi kalau kita tengok di sini, ya, hadis ini dia menyebut tentang perlunya ya iman itu kepada Allah. Ya, ini adalah asas lah. Kan ya? So, kita pun tahu para ulama menyebut awwaluddin ma'rifatullah. Kan? Perkara asas agama ni kena kenal Allah dulu. Sebab kalau kita tak kenal Allah, maka kita takkan kenal ya akan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta diri kita pun kita takkan kenal ya. Atau kalau kita kenal pun bukan kenal dalam erti kata yang sepatutnya. Tapi bila kita kenal Allah, barulah kita kenal, oh aku ni lemah, aku ni tak berdaya, yang berkuasa tu Allah ya. Jadi Allah boleh buat apa saja kepada kita kan ya. Allah boleh buat kan apa saja ya yang Allah nak ke atas kita. Tapi walau bagaimanapun sebagai hamba-hamba Allah, kita kan ada sifat al-fa'lu, bersangka baik dengan Allah ni kena ada. Ya, jangan asyukmu lawan dia, bersangka buruk. Contoh kalau kita keluar berniaga kan, ya tak laku, tak apa. Ya, mungkin hari ni bukan rezeki kita, esok cuba lagi. Dia ada al-fa'lu tu, ada apa? Optimis. Kalau bahasa moden. Ya, ataupun makna kita sentiasa ya ada orang kata apa, suatu harapan. Kan, suatu orang kata apa, prasangka yang baik. Tak apa, tak ada masalah, usaha ikhtiar. Sebenarnya kita usaha ikhtiar tu pun dah ada pahala dah, dah ada ganjaran dah. Allahu akbar. Ya, katalah sampai akhir hayat kita tak dapat apa yang kita nak. Kan, ya, tak dapat, tak apa, jangan bimbang. Allah akan berikan sesuatu yang lebih baik di akhirat nanti. Ingat ya, wa ma 'indallah khairun wa abqa. Apa saja yang ada di sisi Allah jauh lebih baik.
Bahkan itulah yang paling kekal. Maknanya sehebat-hebat anugerah daripada manusia, kita tidak boleh menganggap sebagai satu yang terbaik. Mungkin kadang-kadang kita rasa bila orang puji kita, orang angkat, ya, akan apa? Kedudukan kita, naikkan, ya, pangkat, berikan jawatan yang hebat. Banyak manusia tertipu dengan perkara-perkara ini. Ya, sedangkan jelas benda-benda itu semuanya, ya, sampai masa sama ada ia meninggalkan kita ataupun kita dipaksa meninggalkan kesemua perkara itu. Allahu Akbar. Ini yang kita tak mahu. Ya, kan? Jadi biarlah, maknanya apa yang kita buat, kan, ya, ada sesuatu yang akan melazimi, ya, yang sentiasa bersama dengan kita, yang tidak akan, ya, berpisah daripada kita, bahkan membantu kita. Ya, mungkin, ya, hadirin hadirat muslim-muslim biasa mendengar tentang seorang ulama tasawuf yang bernama Hatim Al-Assam, ya, rahimahullah. Ya, yang mana dia sendiri sentiasa memikirkan, ya, tentang satu perkara, ya, apakah dia perkara yang akan sentiasa menemani dia walaupun, ya, dia sudah tiada. Kan, dia dah meninggal. Sebab dia tengok sini dengan mata kepala dia bila berlaku satu kematian, kan, ya, satu persatu, ya, yang ada pada diri orang yang meninggal itu meninggalkan dia. Kan, harta kekayaan dia balik, kan, ya, anak isteri dia balik, ya, kawan-kawan hak rapat, ya, semuanya balik, ya. Maka apa yang tinggal? Ya, apa yang tinggal kepada orang yang mati itu? Maka dia membayangkan ni yang dikatakan, ya, yang Nabi suruh kita, ya, pergi ke kubur tu, kan? Tujuannya bukan kita seronok saja suka-suka tengok, menziarahi kematian, bukan semata-mata tengok orang mati, tak, ambil iktibar dan pengajaran. Ya, itu sebenarnya. Tapi ada orang dia bila berlaku kematian, jadi pesta pula. Kan, ya? Kadang selambur je isap rokok di atas apa? Di atas tanah perkuburan. Tanpa rasa hormat. Allahu Akbar. Ya, tak betul lah. Ya, jadi kita ambil iktibar pengajar. Jadi itulah yang dikatakan oleh Hatim Al-Assam, maka akhirnya dia berfikir. Maka akhirnya dia merasakan dia dah jumpa jawapan. Ya, tidak ada sesuatu yang akan sentiasa menemani dia, ya, walaupun dia dah meninggal dunia, melainkan apa? Amal soleh. Maka daripada itu dia terus beramal sampailah akhir hayat dia. Jadi kita pun ambil iktibarlah, kan, dengan apa yang dipesan, ya, oleh siapa? Hatim Al-Assam. Walaupun dia bukan nabi, bukan rasul, ya, tapi dia antara orang yang memahami tentang apa? Tentang dakwah, tentang amalan para nabi-nabi dan rasul. Ya, maka dia meninggalkan banyak, ya, kalau kita buka kitab tasawuf, tanya kita ayyuhal walad, ada, ya, kan, ya, kata-kata hikmah, pengajaran yang sangat baik untuk kita jadikan sebagai apa? Pedoman kehidupan. Okey, baik. Jadi itu asasnya, beriman dengan Allah dan juga para malaikat. Malaikat ni sebenarnya adalah simbolik kepada makhluk-makhluk Allah yang ghaib. Kan, sebab kita tahu selain pada malaikat ada makhluk yang dinamakan jin. Ya, syaitan daripada jin. Ya, yang kita tidak nampak, kan, ya, innahu yarakum, mereka boleh nampak kita min haitsu la tarawna, tapi kita tak nampak mereka. Ya, jadi maknanya kita kena yakinlah ada, ya. Kalau orang kata hantu ke apakah, tu semua jin belakalah. Dia kalau yang tak elok, yang apa semua, yang buruk-buruk, semuanya kita boleh, ya, anggapkan benda tu adalah jin. Ya, kan, sebab kita pun tahu, ya, jin ini, kan, dia ada dua, ya, ada yang kafir, ada yang mukmin. Ya, yang iblis, syaitan, semua daripada jin yang kafir. Ya, okey, baik. Jadi maknanya itu adalah berkaitan dengan malaikat, ya, yang mana kita kena yakin dan percaya bahawa di keliling kita sendiri pun dah ada malaikat. Ya, malaikat raqib, malaikat atid, ya, yang tak pernah penat dan jemu mencatat setiap yang terhasil daripada apa? Perbuatan kita, yang keluar daripada perkataan, ya, mulut kita, pandangan mata kita, semuanya akan dicatat, ya, oleh para malaikat raqib dan atid. Dan ada pendapat ulama kata bukan hanya malaikat raqib atid je ada. Ada juga malaikat yang disebut sebagai malaikat hafazah, yang menjaga kita. Ya, ini ada disebut, ya, dalam kitab-kitab tauhid. Ya, kan, dalam kitab apa nama?
akidah Ahlussunnah wal Jamaah pun ada menyebut ya tentang malaikat apa? Malaikat katabah. Malaikat apa? Hafazah ni, yang menjaga, yang memelihara kan manusia daripada berlaku ya kecelakaan. Tu kadang-kadang kita tidur kan ya, kita tak pernah kan bangkit tidur, tengok-tengok mulut kita penuh dengan apa? Dengan serangga. Telinga kita penuh dengan apa? Ya, dengan lipas, dengan yalah. Ya, benda-benda halus, makhluk halus tak ada. Kan ya? Nampak? Sebab apa? Selagi mana manusia itu ada nyawa, maka mereka dijaga dan dipelihara oleh malaikat hafazah. Tapi bila kita dah meninggal dunia, tu sebab kenapa antara hikmah kan mayat tu kena letak di atas, di tempat yang tinggi. Kan ya? Dipasang apa ni, bukan orang pasang apa, dibakar kan. Wangian-wangian seperti setanggi. Ya. Jangan pasang, jangan bakar kemian. Kan ya? Kalau mengikut Allah yarham ya Datuk Ismail kamu, kalau bakar kemian tu panggil jin. Kan ya? Jadi kita bakar setanggi lah. Kan ya? Tujuannya apa? Sebab nak mengelakkan bau ya daripada apa? Daripada jenazah ya, daripada mayat manusia. Ya, manusia yang telah meninggal dunia. Sebab bila kita meninggal, malaikat hafazah dah tak jaga kita. Dan kena ingat asal usul kita daripada tanah. Kan? Dan kejadian kita daripada tanah ni sangat menarik serangga. Ya, itulah di antara apa? Ya, di antara hikmah. Ya, kenapa kita memandikan ya terlebih dahulu ya dengan apa? Dengan air kapur barus. Ya, semuanya adalah kerana nak mengelakkan ya, jangan mana serangga ni terlalu cepat ya, akan mengeromui kita ya dan sebagainya. Tapi namun begitu, ada jasad-jasad yang Allah pelihara, macam jasadnya para nabi-nabi ya, orang yang mati syahid ya, jasad orang-orang yang soleh ya, al-muqarrabin, yang hampir dengan Allah ya Allah ya. Maknanya apa? Sengaja pelihara jasad mereka nak menunjukkan akan apa? Kekuasaan dia. Okey, baik. Itu di antara ya perkara yang kita yakini ya, perlu yakin. Dan begitu juga ya, yakin berkaitan dengan apa? Ya, dengan kitab-kitab Allah. Ya, kan? Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala ya telah menurunkan kepada manusia akan apa? Akan panduan. Mana Allah ni tak biarkan kita ya hidup macam tu je, ada panduan. Ya, sayang dan kasihnya kita kepada Allah. Itu sebab kita kena ingat setiap ayat Quran yang kita baca, mestilah kita baca dengan penuh perasaan, penuh penghayatan. Di mana di sebalik setiap ayat itu ada terselip ya Ar-Rahman Ar-Rahim, sifat ya sayang pengasihnya Allah kepada apa? Kepada kita. Allahu Akbar. Ya, walaupun ayat itu ayat yang berbentuk ya cerita tentang azab, yalah Allah tak nak kita menerima azab. Ya, itu sebab kita kena sentiasa menganggap bila kita baca ayat Quran seolah-olah ayat itu ditujukan kepada kita. Yang jadi masalah kadang-kadang bila kita baca ayat Quran, kita tak rasa Allah tuju kat kita. Oh, ini Bani Israel. Oh, ini kaum Nabi Lut. Ya, ini kaum Samud. Aku tak ada kemengena. Ini silap. Ya, kita kena anggap seolah-olah Allah tujukan ayat tu kepada kita. Bila kita rasa macam tu, barulah dia akan rasa satu perasaan takut kepada Allah. Ya, kan jadi sesuailah dengan firman Allah, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Ya, setiap kali dibacakan ayat-ayat Allah kan kepada mereka, orang-orang yang beriman ini akan bertambah iman. Allahu Akbar. Ya, jadi kita nilailah diri kita macam mana. Setiap kali orang bacakan kepada kita, orang huraikan kepada kita ayat-ayat Allah, adakah kita benar-benar timbul rasa takut, rasa gerun kita kepada Allah, atau kita tak ada rasa apa? Ya, nauzubillah min zalik. Tambah bila buat dosa tak ada rasa apa, ya Allah. Ya, itu di antara ya benda yang berkaitan dengan istidraj. Ya, yang mana Allah uji manusia dengan ya perbuatan-perbuatan yang dilakukannya, sampai ada orang merasakan kemaksiatan yang dibuat ya oleh tangannya, oleh kaki dan sebagainya, seolah macam tak ada apa. Ya, seolah macam itu sebagai suatu semata-mata keseronokan, hiburan. Allahu Akbar. Ya, sedangkan Allah tak pernah ciptakan ya bagi manusia itu sesuatu anggota ataupun apa sekurniaan untuk kita salah gunakan, untuk kita buat maksiat.
Tapi Allah cipta semua anggota kita tidak lain tidak bukan adalah untuk apa? Melakukan ketaatan kepadanya. Kita kena faham, kita taat kepada Allah, Allah tak ambil untung pun. Sebab Allah dah sempurna. Ya, tapi Allah kembalikan ketaatan kepada kita dengan apa? Ganjaran yang hebat. Inilah ya di antara perkara yang kita kena yakin. Dan juga beriman dengan apa? Para rasul. Ya, yakin dan percaya. Ya, setiap zaman itu ada nabi dan rasulnya. Macam kita walaupun tidak ada nabi, ya, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah wafat. Tapi Nabi Muhammad menyatakan ada waris daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitu golongan yang disebut sebagai al-ulama. Kerana ulama yang bagaimana? Al-ulama al-amilina, ulama yang beramal dengan ilmu mereka. Yang mengamalkan ya ajaran Al-Quran, yang mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kita boleh nilai kan dalam kehidupan kita hari ini, sebab kita pun tahu Nabi juga mengingatkan kita tentang apa? Ulama dunia, ulama usuk kan. Ini kita nilai sendirilah. Ya, masing-masing Allah berikan, Allah anugerahkan kepada kita akal fikiran, ya. Allah berikan kepada kita hati nurani, ya, untuk berfikir dan sebagainya. Maka ya, berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, berdasarkan ya kata-kata alim ulama, maka kita boleh buat satu ya, maknanya penilaian yang tepat ya, siapakah yang boleh dikategorikan sebagai ulama dunia wa ulamaul akhirah. Okey, baik. Jadi maknanya ini perutusan Nabi dan Rasul juga merupakan apa? Satu tanda Allah sayang pada kita. Supaya makna kita dapat contoh, sebab Quran sebagai contohlah, merujuk kepada kita kan, sebagai umat akhir zaman kita sebut Quran. Quran adalah petunjuk dalam bentuk teori. Ya, manakala perutusan Nabi Muhammad SAW ya sebagai nabi akhir zaman kepada kita adalah sebagai contoh dalam bentuk praktikal. Kan ya? Itu sebab ya bila hari ini manusia cuba kan nak menolak Al-Quran ke, menolak hadis Nabi SAW ke, ya, maka mereka ni akan ditempelak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang kita kena maklum. Sebab Nabi SAW walaupun dengan keistimewaan, dengan kelebihan, kan, kalau ikut Nabi ni kira kan dah mulia. Kan ya, dah orang kata apa? Dah Habibullah, kekasih Allah. Kan ya, tak perlulah kot nak buat ibadat teruk-teruk. Tapi tak. Nabi menunjukkan kepada kita, Allahu Akbar. Ya, betapa hebatnya peribadatan ya baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, sampai ibadat baginda macam yang kita bacalah kan dalam hadis-hadis. Ya, kita ambil yang paling mudah, bab istighfar saja. Nabi sallallahu alaihi wasallam bayangkan ya, dalam keadaan baginda maksum, tidak kurang daripada 70 kali baginda beristighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya, patut kita yang kena banyak istighfar. Sebab kita banyak dosa. Tak. Kan, kita yang banyak dosa pula berapa kali istighfar? Kan? Ya, ada orang kata ikut Tok Imam, Tok Imam 3. Kan? Kalau Tok Imam ya, tidak beristighfar, maka ya, tak beristighfar lah. Saya tak tahulah kenapa audio perlahan ya. Sebab dah pakai apa? Mikrofon ni, ingat clear lah. Okey, baik ya. Jadi maknanya kita kena melatih diri kita, perbanyakkan istighfar. Sebenarnya dalam Quran sini cukup banyak ayat-ayat yang menyuruh kita beristighfar. Ya, bahkan disebut kelebihan istighfar kan dalam hadis Nabi, dalam Quran. Tengok, wastaghfiru rabbakum. Kan ya, mohon keampunanlah ya daripada Tuhanmu. Allahu Akbar. Kerana dengan keampunan itu yursilis sama alaikum midrara. Allah akan apa? Utuskan, hantarkan hujan. Ya, yang akan turun secara apa? Ya, mencurah-curah. Ya, dengan istighfar macam-macam dalam Quran Allah sebut. Kan, tentang faedah kebaikan. Itu tak masuk hadis Nabi lagi. Kan, ya, Allahu Akbar. Jadi maknanya itu di antara kan perkara yang Nabi tunjukkan kepada kita. Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Ya, tak ada skip kan benda-benda ibadat ni. Hatta Nabi tunjukkan kepada kita baginda yang paling hebat dalam beribadat. Itu tak kira solat sunat lagi. Tapi bengkak-bengkak kaki.
Kan kita kadang-kadang tahajud ni sekejap jaga, sekejap tidak. Ya, mungkin yang banyak tak terjaga tu lagilah banyak kan berbanding hak terjaga tu. Allahu akbar. Baik. Tu di antara perkara yang ya, yang maknanya yang Nabi SAW sebutkan sebagai apa? Sebagai ya, perkara yang penting berkaitan keimanan yang mesti diketahui. Begitu juga tentang apa? Kewujudan yaumil akhir. Tentang hari akhirat. Ya, maksud hari akhirat itu hari yang akan datang selepas daripada apa? Kehidupan dunia. Itu sebab alam barzakh ya disebut sebagai muqaddimah. Kan ya? Sebagai stesen yang pertama daripada akhirat. Ya, kan kita kehidupan di alam barzakh tu. Berdasarkan ya, ada yang katakan hadis Nabi, ada kata ni adalah kata-kata daripada Sayyidina Osman. Innal qabra awwalu manzilin min manazil akhirah. Ini dalam kitab Tajzib Atrafil Hadis kita akan jumpa. Ya, disenaraikan dalam kitab tu sebagai hadis. Ya, tapi ada juga yang kita jumpa dia dalam kitab ni ada ya. Kalau berkaitan dengan apa dengan alam kubur. Ya, yang mana disifatkan alam kubur tu alam barzakh lah. Alam selepas kehidupan dunia ni sebagai apa? Persinggahan pertama ataupun stesen pertama ya daripada stesen-stesen akhirat. Maknanya sebelum kita nak ya sampai kepada kemuncak syurga ataupun neraka, kita akan jumpa dulu ya akan stesen yang pertama nama dia alam barzakh. Semua orang akan melaluinya. Ya, dan alam barzakh dia tak sama dengan alam dunia lah. Kan ya? Kan kalau orang tanya alam barzakh macam mana? Ada 24 jam juga ke? Ada 365 hari ke? Wallahu a'lam. Ya, apa yang saya faham berdasarkan pembacaan penelitian, alam barzakh dia dah tak ada. Dia jam dah tak sama dengan kita. Ya, Allahu akbar. Itu sebab bila begitu keadaannya, ya, maka manusia terutama hak kena seksa lah. Ya, sangat mengharapkan kiamat segera berlaku. Dengan harapan bila kiamat berlaku, kan, maka terlepaslah daripada kesengsaraan yang ada dalam alam barzakh. Ya, ini benda yang kita jangan tersilap langkah nah. Sebab kita kena faham. Ya, sebab dalam asar ataupun dalam hadis itu ada menyatakan siapa yang selamat daripada fitnah ataupun azab kubur, azab di alam barzakh, ya, maka sesungguhnya keadaan dia selepas itu di mahsyar ke, ya, ketika hisab ke, akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau sekadar dalam alam kubur, alam barzakh sudah kena macam-macam siksaan, macam-macam azab, maka dalam asar tu mengatakan fama ba'da zalika a'sar, maka apa yang akan dihadapi adalah jauh lebih teruk daripada itu. Allahu akbar. Jadi maknanya bagaimana caranya kita nak selamat? Ya, pastikan daripada awal lagi kita tidak diazab di alam barzakh. Itu sebab kan kita disarankan, kita diajarkan oleh Nabi SAW amalkan bacaan surah Al-Mulk. Sebelum tidur baca. Insya-Allah. Ya, atas jaminan Nabi. Kan ya, orang yang mengamalkan surah Al-Mulk tapi dengan syarat dia tidaklah buat perkara-perkara yang haram. Ya, dia tak buatlah benda-benda syirik. Tu benda-benda asaslah. Ya, sebab bimbang juga takut dia beramal kan, tapi dalam keadaan benda-benda haram dia masih buat juga. Tu payahlah sikit. Kan, dia jadi berlawanan, tak boleh. Kita kena faham dalam ibadat ini tidak boleh ada sebarang perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Ada je benda yang diharamkan oleh Allah, maka tertolak. Kan? Ya, ibadat kita tertolak, doa kita. Ya, tertolak habis. Kan? Segala kebaikan-kebaikan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu yang kita nak kena sentiasa muhasabah selalu tu. Kan? Ya, berkaitan dengan apa? Muamalat kita, kan? Berkaitan dengan sumber pendapatan kita. Kan? Ya, ke mana kita belanjakan. Semuanya akan memberi kesan dan impak. Ya, kepada apa? Ya, kehidupan kita di alam barzakh. Itu benda yang kita kena fahamlah. Dan di samping itu juga Nabi mengingatkan para sahabat dan kita semua daripada dua perkara yang kebiasaannya penyebab manusia diazab di alam apa? Di alam kubur. Iaitu apa? Yang pertama yang la yatanazzah anil baul. Ya, seseorang yang tak ambil kisah dengan kebersihan diri. Ya, dalam bab penjagaan hadas kecil, hadas besar, tu simbolik lah. Kan ya?
Walaupun la yatanazal baul tu merujuk kepada apa? Ya, orang tu dia tak jaga betul-betul, letak bersih betul-betul ya daripada ya apa nama ni? Penyucian ya daripada hadas kecil. Kan sebab baul tu air kencing lah. Jadi sebenarnya di sini itu simbolik. Maknanya kita dalam bab yang berkaitan dengan najis ya, yang berkaitan dengan apa? Kotoran ya, yang maksudnya yang boleh menyebabkan ibadat kita jadi rosak, maka ini benda-benda yang kita nak kena perhatikan. Ya, itu sebab contoh hari ni kan kita basuh baju, basuh kain kan ya. Ini ihtiyatlah. Kalau saya suka pilih jalan ni. Kan ya. Kalau sekiranya ada ya anak-anak kita kan yang masih kecil, kencing dan sebagainya, yang paling baiklah ni ihtiyat tuan-tuan ya. Mana kita bilas dululah. Bilas dulu, buang dulu ya. Lepas tu baru kita masuk ke dalam mesin basuh. Walaupun baru ni saya ada terbaca ya satu kajian berkaitan dengan penggunaan mesin basuh. Ya. Adakah mesin basuh yang kita gunakan hari ini boleh ya maknanya menyebabkan ya hilangnya ya keadaan najis sesuatu pakaian. Kan. Bahkan kita kena faham kan sebab air dalam mesin basuh itu dia tidak ya mengalir, maksudnya dia berkumpul. Bayangkan kan baju ada banyak dalam tu, kita campur satu yang ada najis kan. Maka kalau ikut kaedah fiqh ni bila bercampur kan benda halal benda haram maka menjadi haram lah. Ibarat tadilah benda yang asas suci campur najis sebab dia berkumpul kan. Memang kalau ikut pada asas ya kan ya, jadi najis lah. Tapi baru saya terbaca macam saya sebut tadi kajian berkaitan penggunaan mesin basuh dikatakan mampu menghilangkan akan apa? Akan najis tersebut. Tapi ada juga disebut kan ni bagi orang yang susah lah kan di sudut penggunaan air tu nak bilas tu payah ya, maka dia hanya boleh orang kata apa menggunakan mesin basuh yang terhad penggunaan air dia. Dia tetap mengatakan yang paling baik kita boleh ambil langkah ihtiyat. Ihtiyat tu maksudnya berjaga-jagalah, berhati-hati, ambil yang berhati-hati. Sebab benda ni bukan apa, sebab bayangkan ya baju yang dibasuh tu nanti kita nak buat untuk solat kan, kain ya basuh telekung dan sebagainya. Bayangkan kalau sekiranya benda tu kan ada najis. Allahu akbar. Ya, kita duduk sembahyang lah, sujud, rokok apa semua kan. Ya, rupa-rupanya Allah tak terima. Benda sah kita kena ingat. Tidak semua ibadat sah itu diterima oleh Allah. Ya, tapi syarat untuk kita memastikan ibadat kita diterima Allah kena sah. Kan ya? Memanglah kita tak tahu. Kan? Tapi benda tu kita boleh elak. Boleh ikhtiarkan. Ya. Kalau saya suka kan ya, bilas tu bawa campur apa? Sebab ini melibatkan apa? Melibatkan ya kebersihan tadi. Ya, melibatkan apa? Kebersihan tadi. Okey, baik. Itu yang pertama yang Nabi sebutkan. Yang kedua yang banyak menyebabkan manusia ya diseksa dalam apa? Kubur ialah kana yamshi bin namimah kan. Orang yang suka jenis kalau dulu orang panggil bawa mulut. Kan? Maksud menceritakan ya keburukan orang. Tapi hari ni orang tak buat mulut, orang buat handset aja. Kan ya? Yang mana disebarkan keburukan orang itu melalui apa? Melalui ya perkongsian. Kan ya? Tak kira lah WhatsApp ke apa ke, Facebook dan sebagainya. Nauzubillah. Ini kita kena elakkanlah. Ya, itu sebab yang paling baik kalau melibatkan maruah orang, ya, kalau melibatkan ya keaiban orang, eloknya biarlah kita berlepas diri daripada terlibat dengan perkongsian tersebut. Ya, bimbang takut tak pasal-pasal jadi muflis kita kan di akhirat nanti, hanya semata-mata butang share. Ya, hanya semata-mata perkongsian kan ya, yang kita sendiri pun tak tahu daripada mana datang kebenaran dan sebagainya, maka elakkan. Ya, itu dua perkara yang Nabi sebut dalam hadis. Ya, mungkin tuan-tuan pun biasa dengar kan ya, yang Nabi berjalan, yang Nabi apa? Lalu dekat satu perkuburan, ya, maka Nabi ya patahkan dua ranting pokok. Kan ya? Maka dicucuk di atas dua tanah perkuburan. Maka bila tanya maka Nabi sebut kedua-dua ini, kedua apa? Jenazah yang berada dalam dua perkuburan sedang diazab. Ya, sedangkan benda yang mereka diazab ni bukan benda besar pun kan, kata Nabi wa ma yu'adzibani min kabir, bukankah dosa besar, tapi kerana dua perkara tadi kan ya. Seorang la tanaza'an baul, tak jaga kebersihan tadi, dia tak cuci betul-betul. Yang kedua kerana jenis tadilah bawa mulut kan, kalau istilah kita lah
Dia suka menyebarkan cerita-cerita yang mengaibkan dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Baik. Itu di antara di sebalik perkataan yaumil akhir tu. Kan maksudnya beriman bukan semata-mata tunggu kiamat dak. Ni selepas kematian. Itu sebab Nabi pun sebut siapa dia orang bijak? Orang bijak ialah mandana nafsahu. Kan orang yang sentiasa menundukkan akan kehendak nafsunya. Wa amila lima ba'dal, dan sentiasa beramal. Kan untuk kehidupan selepas daripada kematian. Kan sebab ingat apa saja yang kita akan terima selepas kematian semuanya bergantung dengan apa yang sedang kita lakukan masa hidup ini. Baik. Itu adalah apa? Itu adalah yang yang kelima, dan yang keenam barulah watu mina bil qadari khairi wasyarri. Dan juga yang dikatakan keimanan itu iaitulah hendaklah percaya bahwasanya Allah telah ada takdirnya kepada sekalian manusia, sekalian hamba-hambanya, sama ada yang baik ataupun yang jahat. Kan? Tapi macam saya sebut tadilah, kan sebagai hamba Allah kena yakin, walaupun kan kita nak terjemah takdir yang jahat ni, kita ni siapa? Kan? Susah kan? Maknanya yang paling baik kita bersangka baik dengan Allah. Sebab orang yang benar-benar beriman ini, apa saja berlaku bagi dia semua khair berlaku, baik berlaku. Sakit, aksiden, patah, riuk, Allahu akbar. Semua bagi dia ada hikmah, ada kebaikan. Adalah tu Allah nak bagi sesuatu. Nampak? Ini sifat orang beriman. Jadi mana kita kena yakin dan percaya, walaupun di sana ada takdir syar, takdir yang buruk yang menanti kita. Kan tetapi insya-Allah ada amalan-amalan sebenarnya yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Contohnya rajin bersedekah. Sebab ada hadis menyatakan dengan sedekah kita mampu menolak 99 pintu bala, pintu ujian. Allahu akbar. Dan juga menerima tetamu. Cuma zaman Covid ni tak upayalah. Kan nak terima tetamu tu takut karang jadi benda lain pula. Nantilah kalau sekiranya dah habis Covid kan, kita boleh ziarah seperti biasa, maka ziarahlah. Kan rumah yang paling kita kena utamakan rumah mak ayah kita lah. Kalau kita dah lama tak balik ziarah. Betul mak adik-beradik yang dekat dengan kita, jiran-jiran kita, barulah kaum kerabat, sahabat-sahabat handai dan sebagainya. Kan kita saling ziarah, sebab sifat ahli syurga itu suka menziarahi antara satu sama lain. Jadi insya-Allah orang yang rajin menziarahi masa hidup kat dunia ni, mudah-mudahan mereka telah pun beramal dengan amalan ahli syurga. Tapi ziarah dalam arti kata yang dibenarkanlah, kan yang orang kata yang dianjurkan dalam Islam. Dia ada kan kaedah dia. Itu mungkin kita akan bicara dalam masa yang lain. Begitulah secara kesimpulannya, walaupun dapat baca satu perenggan. Kan minta maaf sebabkan mungkin apa yang saya kongsikan pada malam ini akan banyak huraian berkaitan dengan rukun-rukun iman yang saya yakin tuan-tuan dan puan-puan yang menonton ini telah pun tahu. Namun begitu insya-Allah kan ada kebaikan di sebalik pengulangan kan apa yang saya sampaikan tadi. Jadi mudah-mudahan ada kebaikan yang kita peroleh dalam perkongsian ilmu ini. Saya rasa cukuplah setakat tu pada malam yang mulia ini, sebab isyak pada masuk. InsyaAllah kita akan bertemu di masa yang lain. Kita akan sambung apakah yang dikatakan qadar dan qada. Malam ni saya hanya baca berkaitan dengan sedikit huraian daripada rukun iman. Jadi minta maaf banyak-banyak kepada yang baru mengikuti. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada masa akan datang. Terima kasih diucapkan kepada Masjid Ar-Rahmaniyah selaku pengantara kepada hadirin muslim-muslimat. Semoga kita rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma jama'na hadza jam'a marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqa ma'suma wa la taj'al fina wa la man ma'ana wa la man yatba'una syaqlan turda wa la mahruma rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'widna siratal mustaqim. Allahumma irfa'na al-bala' wal waba' wal baras wal juzam wal junus wal asqam wal fitana wal mahna ma dhahara minhu wa batinna ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya
hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang baik benar semua daripada Allah SWT. Kelemahan kurang saya mohon maaf daripada tuan-tuan dan semua mohon keampunan daripada Allah SWT. Sehingga kita bertemu lagi. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.